Jatuh nih cikonnya sih. Bang mas perim, saya kelas perim ini nol ya. Kini dia, hari ras kok. Ada sudah ada nya. Hari. Hari bang mami terima kelas mana? Eh, kar itu lah. Terus tulis mana kar begini sih? Nya, ha? Mas kelas perim, ha? Bang kelas kelas mana? Kelas tiga. Oh, sudah kuliah satu nih. Bosaga, hamba. Bosaga. Pori kau main naik, angkat cepat dong. Nampar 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 Eh, dah bunuh rai sirlah. Ya pergi kok. Pergi. Apa tu nama? Talas itu kok. Ini nak pergi. Nanti. Eh, dah bunuh rai sirlah. Cerai pasal. Apa alasan? Cari-cari kece. Kacang satu go. Cari cari jangan cari jauh. Nono cari di. Bagus. Cerai mana cari di? Okey lah. Ya bapak itu. Bapak itu. Kalau beri akan baca cat cat ini kece. Kacang satu go. Cari cari jangan cari jauh. Nono cari di. Bagus. Nanti ada mana cari di. Okey lah. Ya bapak itu. Kalau beri akan baca cat cat ini botok kece. Kamu pori ini do, kamu pori kita seperti serai. Kamu pori kan gaik? Ya pergi kok. Pergi. Apa tu nama? Talas. Ina kiri. Nanti. Kamu pori do. Ina bokor seperti? Kelas ni apa? Kamu pori do. Pari pari pari. Kalau aja tanda pokok ni. Kamu pori do. Saya sama ya. Sweet nari, sweet nari. Deh, deh sama. Bokor. Nari. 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 Junior, na? Eh, nak? Upor dia mana? Kata tu siapa ya? Dua trik ya, bolas do. Eh, good, good. Kang pori do. Oh, tele, bukra lo. Tele tong de. Hari beri nak. Baik jang, jang. Doktor ni, oh, naja man prescription je lah. Adar kat, teh eko. Bank pun jalan setuju. Hei kau baca ni, orang tua mungkin lebih. Bisa kan? Okay. Bisa. Tahu ni dia kalau tak tak kena. Hei bukan siapa, tapi. Bodoh. Nampak tak pay? Dia lagi pay dia. Bos saya hampir tunggu sabo. Yang putus putus itu begini. Yang ini. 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 Yang
काम गर्ने थियो ह ताइबो ताइबो काम गर्ने ताइबो रिफ नै चले चले ना जा जा ए बाबा बाबा ए तै तै लुङले चलेरो Oke, cintini oh cini bila ham kami wo payjak, cini ani asema salo rugi ang every year no asema salo, kisi misa je cukti ang lukurok no hamzamun ni bisikti barono ang hamzamun yafaro, tanai bisiroko bo ceng kubang mazayo go tangge ceng kisi misa je cukti. Jeng coba layu, tapi dua hari unisho, orang fahy jeng helkem lawu kray lepekya, tapi cina orang lu korong nang jeng jiki semisal jeng cukti coba lepekya, tak lepah ini hai, zoraman kawas serapsa, bang kami fahy, cini cera besar besar orang ni bagai, hai nong jeng cukti hamzamu ya faran bagai bang no kata kolom sweet cukti fahy, tapi baru malay belak ni khak sangka, tapi bang am saya fahy bang ni jeng hamzamu, baru ni jeng Ini ozor of hai borokwai malai belekena kaksangka, tei omahai keno cini ozorai rok borok kaham ke pori fichara borok kaham kucuk kotorong tuh ni bong bagang suri mung tong nai, tei tini oam sayo cini tonggo oam sayo ni cini by chairman, tei cini okerok tonggo borokwai malai bo belekena kaksangka, tei om seru.